بسم الله الرحمن الرحيم إن شاء الله فنتان فن بونفون ما شاء الله رفعين ورشام الشاهدي ما شاء الله ما شاء الله عذرو ما شاء الله وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته وعليكم السلام ما شاء الله سهيمي وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته السلام عليكم ورحمه الله وبركاته سبحانك الا لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير يا فتاح وبك نستعين نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم وعلى اله واصحابه الفاتحين بهديهم على الى الحقيقه المجازه اما بعضه اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر ان الانسان لفي حسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم لا يؤمن احدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به او كما قال عليهم الصلاه والسلام وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته ما شاء الله بركاته Masya Allah dah mula hadir 74 orang dah Masya Allah Kita sambung lagi pengajian kita kepada bab dosa-dosa besar Iaitu bab 273 tentang bab dosa-dosa besar Oh tak, bukan 273, 271 lagi Semalam di antaranya Iaitu hadis yang ke-52 Bracket 54 Tentang perkara-perkara yang menghindarkan diri daripada perkara-perkara yang membinasakan Iaitu ada tujuh Iaitu pertama syirik Kedua sihir yang telah kita bincang secara uh, Pertengahan uh, Dia taklah detail sangat Kalau detail tu dia banyak lagi pembahasan-pembahasan Yang patut diberikan Dan patut dibahaskan lagi Khas tak apa sekarang kurang-kurangnya seimbas selalu tentang sihir Telah kita ceritakan semalam Iaitu kita begitu juga tentang cerita tentang iaitu Nabi Musa AS macam mana kisah yang telah dilakukan. Iaitu firman Allah SWT yang juga firman Allah SWT kepada Nabi Musa bagaimana Allah Taala nak tunjukkan bahawa Nabi-Nabi dahulu pun mereka mempunyai mereka berhadapan dengan tukang-tukang sihir mereka. Dan dan Nabi Sulaiman alaihissalam uh, dikatakan uh, Yahudi tadi telah menyamakan sihir itu dengan mukjizat sebab itu mereka mempelajarinya dan mereka salah menggunakannya sehingga kehancuran yang telah dijatuhkan ke atas mereka kerana sebahagian daripada mereka menyalahgunakannya. Cuma umat dulu mungkin dia dibenarkanlah untuk belajar mungkin untuk mengetahui keburukan benda tersebut supaya jangan digunakan. Tapi bagi kita, kita tidak boleh mempelajari sihir untuk mengelak sihir. So ada ada perkara-perkara dan doa-doa iaitu nak doa-doa Asmaul Husna yang mana dikatakan dan diberi oleh ulama bahawa perkara ini boleh menolak sihir. Okey. Begitu juga tentang sihir lagi sedikit lagi iaitu qal <tuh> Alku falamma alqaw sah saharu a'yunan nasi wastarhabuhum wajau ja'u azim. Nabi Musa menjawab, campakkanlah tungkat kamu dahulu. Jadi bila 80 ribu, Fir'aun telah menyediakan 80 ribu ahli-ahli sihir, tukang-tukang sihirnya untuk berlawan dengan Nabi Musa AS. Dia, dia mengumpulkan 80 ribu Setiap 80 ribu tu Ialah mempunyai satu tongkat dan satu tali Dia ada satu tongkat dan satu tali Jadi Bila ada tongkat dan tali ni Maka ni Mereka campakkan 80 ribu tongkat dan mereka campakkan 80 ribu tali Maka menjadilah lebih kurang 160 ribu ekor ular yang bergerak Wajau bishirin alim mencampakkan. Maka Nabi Musa beritahu kepada tukang-tukang sihir tadi campakkanlah uh, yang di tangan kamu tu tali dan juga tongkat. Campaklah kamu dahulu. Dia suruh campak dulu. Maka apabila mereka mencampakkan tongkat dan tali masing-masing, mereka menyilap mata orang ramai dan menjadikan orang-orang mereka merasa gerung. Tengok campak tu 160 ribu ekor ular. Oh banyak bukan sikit bukan sekor dua wow. 160 ekor ular. Serta mereka melakukan sihir yang besar dalam uh, keadaan dan caranya. Patut selepas itulah Allah Taala telah ta kata Allah Subhanahu Taala ta telah suruh campakkan alqiyam Musa, alqi asaya ya Musa, campakkanlah tongkat kamu Musa. Ha, selepas tu Musa AS telah campakkan tongkat tersebut menjadi satu ular yang besar. Azdahar nama dia. Ular tu ular besar lah. Ular tu dia telan semua 160 ribu ekor ular tukang sihir. Menyebabkan dia jadi besar lagi. Sehingga dalam tafsir mengatakan ular tu mulut dia boleh nganga untuk telan istana Fir'aun. Ular daripada tungkat Nabi Musa alaihi Begitu. Orang-orang Yahudi telah melakukan sihir pada Nabi Sehingga ia telah memberi sedikit kesan lah. Ha, bukan Nabi tidak terkesan Tapi Nabi juga memberi kesan Iaitu tentang apa? Menyebabkan Nabi menggambarkan bahawa baginda telah melakukan perkara yang tidak dilakukan oleh baginda Tetapi sihir itu, sihir ini tidak melakukan Sihir ini tidak sampai mengubah hukum syarak lah Sebagaimana kita kata Yahudi itu sihir Nabi Supaya Nabi tersilap Sehingga berlakunya perubahan pada hukum syarak Tapi ulama kata tak menjejaskan keadaan hukum syarak tadi Ada sebahagian ulama berpendapat Belajar sihir dibenarkan atas tujuan memelihara diri Itu pada peringkat awal dulu Tetapi pendapat jamhur ulama bahawa dalam bentuk apa pun belajar atau mengajar untuk tujuan apa pun tidak dibenarkan sebab dia ada cara lain dan dan cara lain untuk menghindarkan diri daripada sihir tersebut. Ketiga ialah membunuh jiwa. Di antara dosa besar ialah membunuh jiwa. Jiwa ni waqarramna bani adam. Allah Subhanahu wa taala telah muliakan anak Adam. Anak Adam ni ahsanut taqwil. Laqad khalaqnal insa fi ahsani taqwin Allah Taala mencipta manusia tu sebaik-baik ciptaan dan waqarramna bani adam dan Allah Subhanahu taala men Allah Subhanahu taala memuliakan bani adam jadi apabila nak bani, bani adam dilahirkan maka Allah akan bagi satu jiwa iaitu roh dan roh ini ialah mulia di sisi oleh Allah jiwa yang dimuliakan sebab Allah memuji insan itu ahsanu taqwim dan waqaramna bani Adam Tanpa hak Dimuliakan oleh Allah tanpa hak ha, Maka Membunuh jiwa yang dimuliakan oleh Allah tanpa hak Maksudnya jiwa itu tidak boleh dibunuhkan Tidak boleh dibunuh Tanpa hak Tapi ada orang melakukan kezaliman Menyebabkan Menyebabkan Pembunuhan jiwa telah berlaku Kita tengok kan kisah-kisah sekarang orang mabuk Melanggar orang dispatch lagi Pembawa motor lagi Dah banyak dilanggar so, hari raya Hari raya baru ni pun Satu orang kat Kuantan Dan semalam telah berlaku satu orang lagi Moga-moga Moga-moga uh, Hukuman yang berat eh, Dikenakan ke atas mereka ini Setimpal dengan kelakuan mereka uh, Kemabukan mereka tu Tak boleh mem membiarkan mereka Daripada terlepas daripada hukuman yang berat uh, ha, Biar Moga Allah SWT lah buat ubah, ubah hukum sikit. Ha, ubah hukum sedikit. Okey. Keempat, memakan riba. Memakan riba, melakukan riba adalah haram dan kebanyakannya berlaku di dalam muamalat. Riba ni banyak berlaku di dalam muamalat lah. Jual, beli dan sebagainya. Riba ni ialah jual, beli dan sebagainya. Jadi, melakukan riba adalah haram dalam muamalat. Penerangan terperinci mengenai riba boleh didapati dalam kitab fiqh. Jadi sini saya tak terangkan secara detail lah riba tadi kenapa. Dia sebenarnya riba ni adalah satu konsep. Jadi ha, jika konsep itu tak disempurnakan, maka konsep tersebut akan menjadi riba. Misalnya, dalam konvensional, dia konsep yang kita pakai dalam apa yang didedahkan di dalam conventional cuma mereka tak beritahu tapi dalam conventional dalam apa-apa muamalah dalam bentuk conventional insurans conventional dan sebagainya sebenarnya itu konsep muawadhah bila konsep muawadhah dia mesti ada tiga perkara dia kena ada pihak jual beli dan dia ada bahan-bahan yang nak di nak dijual dan dibelikan tadi dia ada dia ada ain tadi itu dalam konsep wang Dia ada pertukaran Dia ada jual beli Dia ada pertukaran ha, Bila dia ada pertukaran dan jual beli Dan dia mesti ada ain tadi Benda tu jelas nampak Ain tu benda tu nampak lah Jika tiga syarat ni tidak dipenuhkan Maka berlakulah Berlakulah such, uh, Berlakulah Keciciran dalam syarat Bila berlaku keciciran dalam syarat Tak ditepati Maka berlakulah pembatalan syarat tadi menyebabkan perkara ini menjadi riba. Ha, dia, panjang lebar lagi lah. Cuma nak bagi tahu pada tuan-tuan sini dia ada orang kata, eh pinjaman dengan pinjaman dengan bank secara Islam dengan sama dengan konvensional. Sama aja kena bayar. Dia, dia, sebenarnya konsep tu. Konsep tu yang menyebabkan sesuatu muamalah tadi haram. Dia bukan masalah untung tak untung. Memang jual beli tu mesti kena ada untung. Ha, dia kata bank Islam pun dia kata dia menggunakan nama Islam atau Islamik ni pun sama juga kena. Dia jual beli mesti kena ada untung lah. Cuma konsep yang dipakai tadi yang menyebabkan dia menjadi riba atau tidak. Ini panjang lebar lah dalam muamalat. Tuan-tuan boleh belajar dalam fiqh muamalat. Kalau nak beritahu dalam pembangkang masya-Allah. Buka Nasr apa uh, tu? Uh, doktor, doktor. Doktor apa dia tu? Uh, doktor yang Dan tu yang, yang eh, lupa dah nama dia Dr. Syah oh, bukan Syamudin Dr. apa dia tu Dr. Zaharudin nah, dia bahagian pembangkang dan dengan jelas lah dia menceritakan perkara tadi so kena tanya orang-orang yang spesialis dan pakar lah cuma saya beritahu saya imbas lalu di sini jadi konsep yang dipakai kalau dalam takafu dulu kita pakai konsep kita pakai konsep uh, Satu Sekarang uh, Bank Islam uh, Bank negara suruh memakai konsep Wakalah Kita sebagai wakil Syarikat-syarikat insurans ni Sebagai wakil Wakalah uh, Satu Dulu kita gunakan sistem mudarabah uh, Dulu dia menggunakan sistem mudarabah dia ada, dia ada konsep Mudarabah Wakalah Muawadah uh, So Konsep-konsep ni Dia mesti dipenuhi dengan syarat-syarat tersebut Supaya tidak berlaku gharar ada penipuan ghara ni ada ke ke ada benda yang tak jelas ha dia punya gharar tu satu benda yang tak jelas bila tak jelas tu yang menyebabkan sesuatu satu konsep yang apabila tidak dituruti maka dia menjadi haram so banyak jadi kalau dalam dalam insurans kalau insurans konvensional kita uh, ulama mengatakan itu konsep muawadhah satu konsep muawadhah mesti dituruti dan diikuti dalam sistem takaful pula dulu dia pakai sistem Uh, mutarabah uh, Mutarabah Sama-sama Mutarabah Dan ada sekarang Sistem Wakalah Dan kebanyakan uh, Takafur-Takafur Islamik Ialah dalam keadaan Sistem Wakalah uh, Yang mula-mula dikenalkan Sebab Takafur Nasional memperkenalkan Keadaan Sistem Mutarabah Tetapi apabila Takafur ikhlas datang Dia memperkenalkan Sistem Wakalah Konsep-konsep uh, tu dia adalah Orang-orang yang menentukannya Perkara-perkara tersebut Jadi tuan-tuan kena jelaskan konsep tadi sebab dia kena mesti ganda air. Jadi untuk supaya tidak pergi lebih jauh lagi, baru ni ada satu pertanyaan daripada kakak saya. Dia kata sebab atas konsep ni ha, saya nak beritahu atas kesinambungan konsep ni. Ah ha, boleh tak? Ah ha, jadi saya kadang-kadang nak, nak, nak cerita satu-satu benda tu dia tak saya tak nak suka jumlah muktaridah. Tiba-tiba mari satu hukum apa di sini. So mungkin ada kesinambungan apa-apa pertanyaan itu akan dijawab. Ha, pertanyaan tuan-tuan tadi akan dijawab mengikut kesinambungan yang saya nak nak tatbikkan di sini. Okey. Soalan itu ditanya oleh kakak saya. Adakah adakah fun tadi? Ilmu fun lah kita panggil ilmu fun lah. Fun lah dia sebenarnya bukan ilmu pun dia fun. Mesti ke doktoran, ke engineeran, ke apa tu, ke akauntenan. <laughs> Adakah dia tadi boleh dimasukkan di dalam sedekah jariah atau tidak Sebab ilmu ni yang kita maksudkan di sini ialah ilmu Quran dan hadis jadi ilmu yang manfaat tadi ialah ilmu Quran dan hadis yang kita maksudkan dia meninggalkan murid dan dia meninggalkan anak murid atau dia meninggalkan kitab yang ditulis yang mana kitab itu akan digunakan seterusnya kepada mereka-mereka yang seterusnya seperti kitab kita Mishkatul Masabih ha, uh, dah, dah hampir seribu tahun dah Masya Allah masih diguna maka dia mendapat uh, bekalan akhirat yang tak putus-putus Di dalam konsep ilmu yang bermanfaat Jadi mengenai fan ni Ini ni kita tak masuk dia dalam ilmu So dia boleh tak masuk dalam Dia ada tiga saja Sedekah jariah Ilmu yang manfaat anak yang soleh. Jadi semua benda ni dalam dunia dia banyak tapi tiga ni sama ada dia masuk dalam tiga-tiga konsep ni. Dia masuk tak dalam dalam ketiga perkara yang basic ni. Jadi ditanya adakah ilmu fan tadi? Ilmu fun. adakah fan atau funun tadi? Fan atau funun tadi termasuk di dalam sedekah jariah. Sebab di dalam ilmu manfaat dia tak termasuk sebab kita tak takrifkan fan itu sebagai satu ilmu. Tapi benda, benda tu ikhtilaf lah Tapi ulama-ulama dahulu tidak mentarifkan fan itu sebagai satu ilmu Walaupun zaman dahulu dah ada fan Sebab oh, semua orang Islam yang menguasai funun-funun ni Kedoktoran, oh, ilmu falak, ilmu astronomi Semua itu dimiliki oleh orang Islam Semua itu dimiliki oleh orang Islam Funun-funun ini Cuma dibaik-baiki pulih, dibaik pulih atau dikaji selidik sebab sesuatu peraturan tu alhamdulillah semalam kita dah beritahu dia ada tetap peraturan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi di atas peraturan tadi maka dia apabila siapa menyelidik dan mengkaji maka bila ada konsep peraturan tu maka berlakulah perkara yang diingini tapi perkara ini telah diazalikan lagi. Ha itu konsep sebab dia ada sunnatullah dan dia ada kudratullah semalam yang kita telah jelaskan dari dalam ayat tadi pun dalam ayat semalam pun tiga daripada mufti iaitu mufti Datuk uh, Muhammad Nur yang telah memberi khulasah daripada ayat sihir semalam. Ada tiga konsep yang kita pakai dan tuan-tuan melihatlah. Saya tak nak sentuh banyak lagi sebab banyak perkara yang nak diceritakan. Kalau kita sentuh dengan detail, so kitab kita banyak. Ini pun saya dah sentuh dah sikit. Okey, berbalik kepada soalan tersebut. Adakah fan tadi atau funun itu boleh dimasukkan ke dalam ke dalam sedekah jariah. Okey, sedekah jariah yang kita bagi misal seperti telaga, jalan raya dan sebagainya, yang mana selagi perkara tersebut digunakan, walaupun orang yang telah menyedekahkannya tadi telah meninggal, tapi dia masih mendapat pahala sedekah jariah. Jadi bila kita tengok dalam syarah yang ditulis oleh Uh, Mula Ali Qari rahimahullah dalam perbahasan ni saya baru lihat tadi. Tu tiga hari dah saya lihat semalam pun saya dah lihat dah tapi uh, tidak kesesuaian waktu untuk memberi jawapan tadi. Sebab saya tak nak bagi jawapan bagi pihak saya. Jadi kalau orang tanya tu saya ambil mana? Ha, saya ambil dalam syarah-syarah ni. Saya dah beritahu dalam syarah ni ini. Dalam syarah tu Masak Mafatih untuk syarah Mishkatul Masabih. Dan kitab Masabih jugalah yang ditulis oleh Mula Ali Qari rahimahullah. Okey. <coughs> Adakah dia termasuk Jadi uh, dalam perbahasan tu Syekh, Syekh menyatakan bahawa Yang nak menjadi sedekah jariah itu Ialah ain Benda itu dalam bentuk mal Benda itu bukan dalam bentuk sifat uh, Tapi dia telah menjadi satu ain Iaitu dalam bentuk mal Dalam bentuk harta lah ha, Jadi dalam bentuk harta Dalam bentuk ain Rumah dah nampak dah rumah tak ni Ilmu fan ni kita mengajar jadi, kita mengajar dia bukan Ain lagi. Dia benda satu sifat. Ha, jadi, macam mana? Nak keluarkan zakat. Okey. Keluarkan zakat dengan apa? Dengan Ain lah. Iaitu dengan, kalau dulu kita pakai Ain. Ataupun kita pakai Syibah Bil Ain. Iaitu, uh, dulu kita, kita, kalau kita zakat Petroh, kita pakai beras Tapi, kita tukar kepada nilai. Kimah. Nilai. Nilai itu dalam bentuk harta lah. Harta ini benda yang mukawim dia panggil satu benda yang mukawim Boleh nampak benda tu Dia bukan benda tak nampak Dia benda tu boleh nampak Jadi Kalau kita nak keluar zakat Dia nak kena dengan harta Orang tu dia ada kerja Okey dia kata kerja saya lah Untuk zakat ini ah, Tak boleh Dia kerja itu Kerja itu bukan mal Bukan yang mukawim Benda yang boleh dinilai So bila dia dia kerja lepas dia kerja dia ada upah. Upah itulah bentuk mal. Mal itulah yang kita kita sedekahkannya. Kalau kita sedekahkannya dan kita buat dia kita sedekahkannya dan kita buat dia mal maka dapatlah kepada sedekah jariah tadi. Tapi kalau funun saja ilmu yang kita sampaikan tak dia satu funun. Bila dia satu funun dia tak bentuk mal bila tak bentuk mal dia tak boleh dihukumkan di dalam dia tak boleh dihukumkan di dalam sedekah jariah sebab sedekah ni kita bagi dalam bentuk mal bukan dalam bentuk tenaga bukan dalam bentuk tenaga okey uh, okey tenaga saya kebolehan saya ni saya sedekahkan boleh tak boleh tak sah benda tu <laughs> benda tu tak sah ha uh, jadi itu sahaja jadi maka maka Funun ini kita tak boleh diletakkan dia di dalam sedekah jariah. Itu ilah yang diberikan oleh Syekh lah. Cuma Syekh bahas lagi sedikit. Ada sedikit lah. Uh, supaya uh, mungkin benda ni dia band ban lah tengah-tengah. Syekh mengatakan, okey, funun ni kita boleh letak dalam satu konsep mansanna sunnatan sai mansanna sunnatan hasanatan mana siapa yang memulakan satu satu perkara baru ha. Dan perkara itu Orang lain tiru dia Orang lain ambil manfaat daripada kata itu Maka dia dikira orang yang melakukan kebaikan Dan kebaikan dia ni Kebaikan dia ni Kalau orang tu ambil Maka dia akan dapat pahala lah. Haa begitu Dia boleh diletakkan dalam konsep Mansanna sunnatan pada siapa? Misalnya kakak saya yang pertama Dia dia semua penggubat Penulis ilmu dalam undang-undang Di dalam undang-undang Inggeris Ke dalam bahasa Melayu Dia semua bekerja dalam hampir 40 tahun ha, Kak Umi Umi yang masuk tak lagi ni kakak saya yang sulung dia Tak tak masuk pula lagi ni Tak ada pula gambar dia, dia Tak tahu ada ke tak ada kakak saya yang kedua tadi Ada dah ha, yang yang pencen tu yang pencennya ni apa tu accountant ni, yang bahagian undang-undang ni public admin ni so dia telah menulis satu undang-undang dia tulis dia kerja dia tengok apa semua dia tulis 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 ini sebagai contoh lah supaya tenang nampak tulis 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 so dia meninggalkan satu lah yang mana orang lain akan dapat manfaat menggunakannya maka dia diletakkan di dalam mansanna sunnatan maknanya satu benda melakukan satu perkara yang baik ah ha, masuk tu ha, satu perkara yang baik dan selepas tu orang guna seterusnya maka dia termasuk di dalam maran siapa yang melakukan kebaikan dan kebaikan itu dilakukan oleh orangnya maka orang yang melakukan kebaikan kedua daripada kebaikannya tadi maka dia mendapat pahala sama sebagaimana orang yang melakukannya dengan menggunakan konsep yang telah dia telah dia sumbangkan ah ha, itu dia termasuk Ha, kalau dia, dia dia, telah khidmat membina masjid. <tuh> dia telah berkhidmat membina masjid. So, gini. Kalau dia bina masjid tak ada, dia dia ambil upah. So, upah tu lah dia kena bagi. Ha, tak, dia ambil upah tu. Dia upah tu. Dia khidmat. Ha, dia, kalau kalau dia dia bina masjid atau madrasah. Tapi dia ambil upah, Dia tak ambil upah. Ha, tak boleh ha? Dia, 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 dia ambil upah tapi dia nak dapat uh, pahala tu. Tak boleh lah sebab dia dah diberi upah kali kecuali okey dia kata banyak ni okey untuk Samit uh, submit borang ni submit borang ni dia kata okey untuk satu bangunan ni 30000 untuk arkitek kata borang ni RM30,000 uh, tu saya RM30,000 ni saya sedekahkan Saya tak nak ambil So dia dapatlah Ganjaran pahala tadi uh, Dan saya sedekahkan dan untuk dan saya sedekahkan Dan saya bagi ini 30 ribu ni sepatutnya saya ambil Tapi saya bagi kepada madrasah Dan jadikanlah dia dalam pembinaan madrasah tadi So dia dah dapat mal lah tadi ha, Begitu <tuh> Kalau dia dia bina, dia boleh bina masjid Dia arkitek, dia bina masjid lah dia. Tapi ah, tak apa Kalau orang buat masjid Bila dia berkhidmat untuk buat masjid Itu ada fadilat dia Nabi kata Man banallahu baitan man bana man bana masjidan man bana Allahu baitan man bana masjidan bana Allahu baitan fil jannah ada fadilat tu orang siapa yang ber, membina masjid ada bagi duit untuk bina masjid bana Allahu baitan fil jannah maka Allah akan bina untuknya satu mahligai di syurga nanti kalau kita ambil RM10k je macam mana? Ha, Okey lah So mana dia telah bagi 20k ha, So dia ambil sikit ha, dia Itu boleh dia dapat lah Dia akan dapat atas dasar sedekah lah Dia akan dapat atas dasar sedekah ha, Dia sedekah lah so, dia akan dapat atas dasar pahala sedekah lah Dia akan dapat atas pahala sedekah lah Dan pahala sedekah tu dibuat untuk apa? Kalau dia buat untuk masjid So sedekah jariah tu berjalan lah kalau dia buat uh, satu benda yang mana lepas tu dah habis So, setakat itu je pahala sedekah dia Ini kita maksudnya kita nak jalankan benda tu menjadi jariah berterusan Jadi dengan dia sedekah untuk bangunan Untuk membuat bangunan So bangunan tu kekal Bila bangunan tu kekal dia akan menjadi sedekah jariahlah lah Selagi mana bangunan tu ada Walaupun dia telah tiada Okey, banyak kita menceritakan masail tu kita nak pergi terus saja. Cuma saya nak beritahu jawab. Adakah fad itu termasuk dalam sedekah jariah? Tak. Fan itu kita melihat dari sudut mansana sunnatan hasana hasanatan. Ha, itu yang nak dijelaskan. Okey sedikit. <tuh> Okey. <tuh> Dan penerangan terperinci boleh didapati dalam kitab fiqh tetapi tetapi satu ancaman yang keras terhadap mereka yang melakukan riba. Allah Taala kata fa'zanu biharbim minallah wa rasulih. Ketahuilah kamu ada akan akan adanya peperangan daripada Allah dan Rasul. Jadi Allah mengedlankan peperangan kepada mereka yang memakan riba tadi. Okey. Jadi macam mana? Kebanyakan riba ni berlaku di dalam muamalat dan muasyarah kita lah, jual beli kita dan muasyarah kita, dia adanya berlakunya riba dan kebanyakan dalam masalah konsep jual belilah. Di situ berlakunya riba. Kenapa berlakunya riba? Kerana orang Islam ni, orang Islam ni Ah, ha. kerana apa? Kerana orang Islam ni ialah orang Islam ialah kenapa dia sanggup buat? Kenapa kita orang Islam ni sanggup buat dosa? Sebab kita tak ada keiman. Kita tak kita tak ada iman. Sebab apa? Kerana iman lah yang menolak kita daripada melakukan maksiat atau melakukan atau me, me, la, menghindarkan kita daripada Me, me, melakukan perkara-perkara Yang tidak disukai oleh Allah Ta'ala Jadi sebab itu Sebab itu konsep dalam Islam Ialah kita membina iman Konsep yang pertama Kita mesti membina iman Sebab apa? Kita dah ada iman Kita orang Islam dah ada iman Cuma macam mana kita nak Create iman kita Kita nak tambah iman kita Dan ini mesti berlaku Dia tak boleh dengan satu-satu benda tu Secara mendadak dia mesti ada kebolehan. Dia mesti menimbulkan seorang itu berkeinginan. Berkeinginan dan bukan setakat berkeinginan. Bahkan menimbul dalam diri seorang tadi kemampuan. Iman dah ada, keinginan dah ada tapi tak ada kemampuan. Nak no, je. tak ada kemampuan. Keinginan, kemampuan tu tak boleh ataupun dia tak ada kemampuan Keinginan ada Tapi tak dapat lakukan oleh kerana Kemampuan dia dah tak ada dah ha, Jadi sebab itu Untuk iman ni kita dah ada Kita dah ada keinginan tu syukur dah Alhamdulillah Kita dah ada iman dengan sebab Kita dilahirkan dari dalam keluarga Islam Dan ibu bapa kita Islam Dua nikmat besar yang kita dapat Daripada ayah dan ibu kita Satu nikmat jisim ha, Sebab itu kita bersyukur kepada kedua ibu bapa kita Anishkur li wali walidayk Allah Taala kata anishkur li wali walidayk wali walidayk hendaklah kamu bersyukur padaku dan bersyukur kepada kedua ibu bapa kamu kerana kita lahir di dunia ini dan kita telah keluar dan Allah Subhanahu Wa Taala telah memberi kita jasad dan jisim. Kedua ialah kita lahir dalam iman. Kita sudah ada iman. Cuma iman tu weak lah. Iman tu lemah. Iman tu sekadar iman sahaja. So kita perlu membina kekuatan iman dan supaya adanya kemanisan iman dalam bab-bab yang kita belajar baru ni. Dan sekarang macam mana kita nak membina ke uh, membina ke, uh, membina, ke uh, membina kemampuan. Kita panggil dalam bahasa Arab isti'adat. Jadi untuk meninggalkan perkara yang haram ni, orang kadang-kadang tahu tapi dia tak boleh tinggal. Atau dia tak tahu. Kalau dia tahu-tahu dia buat tak boleh juga sebab reason tak tahu tak boleh bagi Allah. Allah Allah tak akan terima reason kita bila kita kata eh saya tak tahu eh saya buat ni benda ni salah saya tak tahu tak sebab perkara yang halal al halal al haram sudah jelas jadi kita kena dan kita lah kena tahu sebab fardu ain bagi kita untuk kita tahu benda ni kita orang kita telah bincang dalam uh, uh, daurah kita dalam kitabul ilmi bab ni okey dulu <coughs> kita okey dia membina istiadat Kemampuan dan istiadat Sebelum tu Tuan-tuan Saya nak binakan tuan-tuan Dan kemampuan dan istiadat Bila ada tuan-tuan eh, Ni atas kesinambunganlah Istiadat dan kemampuan Jadi Saya dah sediakan tuan-tuan Tuan-tuan duduk bersama saya dah Masya Allah Daripada Ramadan lagi Permulaan Ramadan nah, Ni hari yang ke-37 dah Siaran live kita yang ke-37 Tidak termasuk dua orang 6 jam tadi ini hari yang ke-37 dah Hari raya ke-10 Yang ke-37 dah ha, Kita duduk ke-37 Kita berhenti baru 3 hari Raya pertama dan 2 hari Sabtu Ahad hari ini kita buat daurah Jadi Ha bila tuan-tuan belajar hadis kan saya kata hadis bersanat. masya-Allah tuan-tuan pun seronok nak ambil sanat dah masya-Allah ha, tapi saya kena pastikanlah tuan-tuan tu daripada awal bersama dengan saya baru sanat diberikan kurang kurangnya di dalam daurah-daurah yang saya buat tadi tuan-tuan boleh masuk dan bersama saya dengan daurah saya tak nak orang tiba saya nak bagi sanat. tiba saya nak bagi sanat. So, ada orang tampil ah saya nak sanad juga ustaz ha so, no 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 saya tak nak bagi sebab dia tak ada istiadat untuk menerima sanad istiadat dia persiapan ah persiapan saya nak bagi tahu istiadat ni saya nak masukkan perkara ni dalam makna istiadat ha dia tak ada kemampuan dia tak ada kemampuan apa tak ada kemampuan untuk saya bagi pada dia sanad kenapa kemampuan tak ada sebab dia tak menyertai pengajian kita Walaupun tak semua, kebanyakannya. Dia mari cekalan ceruluk sebulan sekali. Jadi dia tengah, tiba nak terima sanak 2-3 tahun lagi. Tiba, tiba nak terima sanak 2-3 tahun lagi. Hmm. Tiba nak terima sanak 2-3 tahun lagi. Selepas tu, dia tiba. Dia tiba-tiba muka dia sanak. Nak sanak. Okey, ada di kalangan asatizah. As yang mana untuk mengambil keberkatan Okey dia mengajar Bukhari satu hadis Bukhari saja lepas tu dia bagi sanad Bukhari. Itu untuk satu hadis. Saya nak bagi sanad sebuah kitab. Bukan satu hadis. Saya nak bagi sanad pada tuan-tuan ialah sebuah kitab. Ha, ha sanad yang ada sebuah kitab dan dalam sanad kitab tu banyaknya riwayat-riwayat. Ha, sanad bukhari, sanad muslim, sanad tirmizi, sanad ibnu majah, sanad nisa'i, sanad abu daud, sanad muwatta. Ah, ha, kelebihan sanad ni memanglah kita belajar ada berguru dan guru kita sampai ke Rasulullah. Jadi bila kita balik nanti Allah, -Allah tanya dia kata, "Engkau hey, belajar guru mana? Siapa guru engkau?" Kita berkata ni guru, saya, ni, guru saya, ni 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 guru saya dan guru tu sampai ke Rasulullah. Maknanya kita pergi itu kita bawa sanad yang mana sanad kita sampai ke Rasulullah. Kalau kita belajar berguru, kau belajar macam mana guru? Saya belajar kat England. So sanad kamu siapa? Walaupun kita belajar agama, sanad kamu siapa? Eh orang Yahudi. So Yahudilah sanad kita. Jadi kelebihan dia tu sanat sekurang-kurangnya Allah tanya kat kita engkau bawa apa ya, ya Allah saya belajar juga ha, walaupun tak banyak tapi adalah sanad dan sanad saya sampai dengan Rasulullah sanad saya sampai ke Madinah maksud sampai ke Madinah sahibul Madinah ya baginda sallallahu alaihi wasallam so, saya nak tunjuk dia ada sanad yang paling besar tuan-tuan boleh buat sanad macam ni Ah ha, ni anak besar kita besarkan dia lah. <guluh> ni ada besar anak besar. Kita besar kan. Oh ha, tunjuk kat depan rumah tu. Masya-Allah ha, sana. Tapi dia adalah dalam F4 F3 ada sana. Ha, ini sana. Ha, ini sana. Dia ada nama ni. Ha, dia ada nama ni. Dia ada nama. Dia ada lain sana. ini ni Danak Bukhari. Biru ni sana Bukhari. Jadi ada nama ustaz-ustaz tu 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 dan sanak imam imam tunwiji tu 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 dari atas ni tu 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 sampai bawah nama tuan Fakaria Hamzah, Faiza Hamzah, Hanum, Adini, Hamzah, Hazlin, Aslina, Hamzah. Saya nama sebut adik kakak-kakak saya dengan adik-adik saya. InsyaAllah lah tuan-tuan pun ada lah kat situ. Ha, lepas tu, oh sanat termizi. Tu, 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 sanat hijau ni sanat muslim ni hijau. Sanat Tirmizi Tu, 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 sampai lama. Oh, lepas tu sanat nisai. Abu Daud. Tu, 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 Ni ada empat. Sanat Abu Daud, sanat Ibn Majah, sanat Nasai. Saya nak mau ha, Saya akan bawakan pada tuan-tuan nanti InsyaAllah lah ha, Tapi mesti bersamalah Tak semuanya kebanyakanlah Tiba-tiba teruja rasa beramal Jadi lebih confident Ya yeah, betul Sekurang-kurang kan Tuan-tuan kan ha, Suka ke -ka, suka kan bahawa, Ini Saya nak ni Certificate lah Certificate Ini sijil saya PhD ha, Tak ada Inilah sanat saya Sanad Bukhari, sanad Muslim, saya pernah belajar. Ah begitu. Masya-Allah, wow bestnya ada nama bersama ahli syurga. Insya-Allah kita semua ahli syurga. Tapi kita nak masuk bukan first intake, kita nak masuk ahli syurga yang tertinggi. Tu syurga itu milik Allah. Kita berusaha untuk mendapatkannya dan kita berusaha untuk menyempurnakan semua perintah Allah. Okey. InsyaAllah kita berputusan Semoga boleh jadi hujah kita Ya betul kita boleh jadi hujah nanti InsyaAllah kurang-kurangnya Belajar tak? Belajar hadis Tapi ada sanat ke? Eh ada lah sanatnya Suhanallah Dita cakap tu seolah macam tu dah InsyaAllah ha, insya ha. Jadi kemampuan dan istiadat Tadi kemampuan dan istiadat tu Untuk mendapat sanat ni mesti ada Kemampuan dan istiadat Istiadat dia Tonton bersama saya lah saya dah bagi masa pada tuan-tuan, so tuan-tuan ambillah masa saya. Dulu saya susah nak bagi masa. Dan bila saya dah bagi masa, saya akan bagi sungguh-sungguh. Saya mahu tuan-tuan komitmen saja, tapi mungkin orang ada kerja, so dia tak boleh bagi komitmen dalam daurah pun nanti. So dia ambil juga menyertai dia boleh tengok kemudian sebab mungkin dengan kerja berat tuan-tuan sebagainya. Kerja buat kerja buat tuan-tuan. Jadi bila ada kerja buat tuan-tuan Tuan-tuan boleh sambung Lepas tu tuan-tuan boleh dengar lagi Tapi terbaiknya Jika tuan-tuan Sebab tu saya cari masa Supaya tuan-tuan live bersama saya ha, Muhafir mana tuan-tuan ada bersama dengan Saya di sini ha, tu. Tapi kadang-kadang kan manusia Musyakah kurang-kurangnya Tapi janganlah terlalu musyakah Ah oh, boleh buat kereta tak ada hal kita mari buat kereta kita buat kat hotel kat mana pun orang sono. Kita buat besar-besaran lah. Takkan tak nak buat besar-besaran. Orang buat PhD, orang buat orang tu boleh besar-besaran kita duduk satu hotel, kita pergi satu hotel, kita buat di sana. Allah aku Jadi kena cerita gembira dulu. Kita cerita seronok dulu sebab supaya tuan-tuan berkegairahan. Cuma kegairahan tu tidak dapat apabila tidak ada istiadat. <tid> ha, so, kita bina istiadat lah sekarang. Ha, kita bina kemampuan itu di dalam nak terima sana. Tapi dalam Islam, kita perlu bina ke iman. Ha, di sini saya cerita. Istiadat itu kemampuan. Okey. Di akhir hayat baginda, baginda telah mengharamkan riba. Kepada sahabat setelah iman, sahabat telah menjadi kuat. Zaman kita ni, Islam dah sempurna dah. Semua dah ada dah. Zaman sahabat peringkat penurunan perintah. Penurunan hukum ataupun penurunan perintah larangan. Jadi untuk men untuk membuat satu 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 tu, so dia membina Allah Taala membina kebolehan istiadat sahabat. Bila ada istiadat, orang itu dengan sendiri orang itu bila ada istiadat iman dia, dengan sendiri dia akan tinggalkan tak payahlah kita tak payahlah kita suruh ke tak payahlah kita nak buat kalau siapa buat macam ni ini ancaman dia tak ada bila orang ada iman dengan sendiri dia akan tinggal perkara ini bila ada iman dengan sendiri dia akan meninggalkan perkara-perkara dosa dan maksiat ini tapi membina istiadat. Jadi di akhir hayat baginda, Nabi telah mengharamkan riba iaitu dengan perintah Allah lah kepada sahabat setelah iman sahabat menjadi kuat tertib nabi membawa umat kepada iman nabi bawa dulu kepada iman nabi bawa dulu pada perkara yang boleh menolong dan boleh menolong lepas tu baru nabi bawa kepada hukum solat apabila iman telah terbentuk dan amal dilakukan dengan sungguh bila kita dah ada iman baru kita bersungguh-sungguh dalam beramal bila kita ada iman, baru kita ada bersungguh untuk timbulkan iman. Itulah Nabi akan mencari kita fadilatnya, apanya, perkara-perkara kita telah belajar dalam kitabul iman sebelum ni. Okey, maka pada ketika itu kemampuan dan kebolehan umat untuk mematuhi seluruh perintah dan meninggalkan seluruh rangan Allah tu dah wujud, dah timbul, dah dah wujud dah. Oleh itu dalam dalam kaedah berdakwah, sebab itu dalam konsep dakwah tu, so, terutamanya kita dalam dakwah tabligh ataupun mana-mana dakwah, konsep yang kita pakai khususnya kami dalam tabligh lah, kita memakai kaedah iaitu agar umat ini menunaikan perintah. Uh, tetapi Bukan uh, kemampuan untuk meninggalkan perintah bukan menyembunyikan larangan Allah bukan kita nak sembunyikan larangan Allah tak boleh, ni tak boleh ni tak boleh ni tak boleh ni tak boleh tak boleh kita tuan-tuan kata bila tuan-tuan datang pada saya saya kata ni tak boleh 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 oh tuan-tuan kata lah tak ayah masuklah ha? saya tak beritahu tahu bila tuan-tuan lambuh dengan saya oh baru tahu eh ha? tak boleh miss kelas. Ha, saya tak kata jangan miss kelas. Tapi tuan-tuan kata, eh, nak dapat sanak tak boleh miss kelas. Ha, so, tuan-tuan dah tahu sendiri perkara yang tak sepatutnya dihindarkan. Boleh faham? Ha, begitulah. Dalam dakwah ni, kita tak kita tak ancam orang. Kita tak ancam, ni tak boleh, ni tak boleh, ni tak boleh. Tapi kita bawa orang kepada iman. Kita bawa orang supaya memperbaiki iman. Menyediakan umat agar mampu menunaikan perintah kita sediakan. Kita perlu ada iman. Kita perlu belajar iman. Ah, begitu persiapan. Tertib ini diambil daripada sahabat. Tertib ini kita belajar. Mula-mula ta'alam dal iman. Semua ta'alam dal Quran. Saya nak kata kami mula-mula belajar iman. Baru kami belajar Quran. Tapi dia belajar serentak lah. Tapi sekarang kita ni oleh kerana kita dah ada. Cuma kita cari, kita kena kita kena spend lah. Dan kita kena cari masa lah untuk memperbaharui iman dan mempelajari iman. Okey. Tetapi tertib kejatuhan dipanggil uh, taraki. Taraki tertib Islam tu naik macam mana. Zon, zon, zon. Taraki dia panggil. Taraki daripada satu tingkat ke satu tingkat. Satu tingkat ke satu tingkat. Satu tingkat ke satu tingkat. tingkat, ke tingkat. Okey. Kedua Uh, tanazul. Tanazul ni peringkat kejatuhan. So, Islam naik daripada mana, jatuh daripada mana. Jadi, tertib kejatuhan Islam, kita kan dia dari lima konsep. niat, ibadat, ma'amalat, ma'asyarah, akhlak. So, yang kelima ni akhlak. Jadi, Islam tu jatuh dari sudut akhlak dulu. Ha, oh, mana? Pertama sekali, oleh kerana kita tidak ada iman oleh kerana tak ada iman maka akhlak orang Islam iman lemah bukan tak ada iman iman lemah maka akhlak orang Islam huh. akhlak orang Islam ayalah betul lah tu belajar iman lepas tu belajar hadis dan tafsir tu betul lah setiap satu-satu jadi memang betul Memang betul tuan-tuan kata macam tu Jadi kita nak kata semua Nanti tuan-tuan tak mampu pula Pelahan-lahan bila tuan-tuan dah tahu, tuan-tuan nak belajar apa pun tak apa. Ha? Tertib-tertib yang ni ketahui. Ha, jadi begitu. So, kita memberitahu supaya membina istiadat. Okey. Jadi, tertib kejatuhan dari sudut akhlak. Orang, ikhlak, orang Islam tak berakhlak lagi. Orang Islam tak bermoral lagi. Orang akhlak. Jadi, perkara ini telah berlaku di zaman pemerintahan. yang macam mana, kenapa orang-orang Tatar menyerang Kenapa orang-orang Tatar telah menyerang Baghdad dahulu? Kerana akhlak orang Islam. Kerana akhlak orang Islam dah jatuh dah. Nilai moral orang Islam dah tak ada dah. Lepas tu pergi pada muasyarah dah. Ha, kehidupan dah jiran pun satu sama lain zalim menzalimi satu sama lain. Lepas tu sehingga orang paling rapat dalam muasyarah, sehingga orang paling rapat dengan kita siapa? Suami paling rapat dengan isteri, Isteri paling rapat dengan suami Orang yang paling rapat dengan kita pun kita bohong Orang yang bagi suami hidup untuk kita pun kita bohong Ni orang lelaki ni Masuklah saya <tuk tangan> Kita banyak berbohong Tak bos tak bohong sunat Kita kata Tak Orang yang paling rapat dengan kita Isteri kita yang paling rapat dengan kita Dia sanggup korbankan Segala apa untuk kita Itu pun kita bohong dia lagi banyak kita kona lagi sana sini sana sini kenapa kita kona sebab iman kita lemah ha. sebab kita lah kita lemah ha. sebab tu kita kona sini kita kona sana kita kona sini kita kona sana jadi ramai uh, yang paling rapat dengan kita isteri pun kita berbohong menjadi bohong tak apa bohong sunat <t> <sentido> okay. kemudian muamalah ha uh, sehingga muamalah kita dah rosak jual beli rosak pak aji menipu Uh, PLSB, Pak Lebai Sapu Bersih lah. <laughs> Macam-macam boleh buat. Kenapa? Tapi kalau orang ada iman, biar. Biar saya rugi Tapi saya tidak menentang perintah Allah Biar saya rugi Biar saya rugi Saya tak akan lakukan perkara haram Dalam ma'amlah dan jual beli saya ah, Jadi isteri pun kuat corner ha, ah, Tak ada Kuat lelaki semua kata macam tu tapi banyakannya orang lelaki lah Orang perempuan lah Yang dianyanyakan oleh lelaki Jangan sangat je Orang lelaki menyanyi Menganyanyi Orang perempuan menganyanyi lelaki Okey Jadi sehingga kepuncaknya ha, Barulah solat ditinggalkan Ibadat dah rosak dah Lepas ibadat rosak maka iman akan ditinggalkan. Cara untuk mengembalikan umat kepada agama tidak boleh dengan cara kejatuhannya iaitu daripada akhlaknya tetapi perlu dibaiki tunjang akarnya iaitu iman. Apabila iman dibaiki, maka kelazatan ibadat akan dirasai sehingga untuk menunaikan solat pun dirasai satu perkara yang amat besar. Saya ada satu orang ustaz, almarhum Ustaz Yusuf rahmatullah alaih, dia adalah syura Kelantan. Dia saya daripada kecil lagi saya kenal dia tahun 81. Saya membonceng di belakang dia saja mana-mana ikut dakwah. <tuh> tahun 82 dan sebagainya dia banyak ajar saya. Sampai saya habis mengaji Bukhari dia kata, "Ustaz, oh, saya nak mengaji dengan Ustaz lah pula dia kata. Ustaz Yusuf kalau orang Pasir Mah mesti kena Ustaz Suh dakwah orang panggil dia." Ustaz <tuh> Suh dakwah. Ha, Ustaz Yusuf almarhum rahmatullah al alaih telah meninggalkan kita beberapa tahun lepas lah. Masya-Allah. Saya tanya dia pengalaman dia. Saya kata, Ustaz, dah 30 tahun. Ustaz ni dalam dakwah. Ustaz buat dakwah. Apa yang Ustaz dapat? So, saya tanya dia. Saya tanya dia, Ustaz dapat apa? 30 tahun masa tu saya dah tua sebelum ni saya sebelum saya sebelum dia meninggal tu. Saya kenal dia tahun 80-an lagi saya kenal dia. Sebab tapi saya selalu saya duduk mengajar pun belajar pun sama kena. Jadi saya kata Ustaz Ustaz ni Dalam masa 30 tahun Apa Ustaz dapat? Dia kata Husno Saya cerita kat engkau je Husno Orang Kuban Batai Ustaz ni orang Kuban Batang Tapi duduk di duduk dekat dengan almarhum uh, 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 Cikgu Fauzi yang baru meninggal baru ni. Cikgu Fauzi tu, Cikgu Fauzi mengajar SID tu. Selalu dia bergaduh dengan saya masa saya tingkatan tingkatan 3 tu selalu dia marah saya buat dakwah. Begini, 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 begini dia marah saya. Lah lah saya jumpa dekat Pakistan. Ha, kena juga kat dakwah kau cikgu. Huh. Dulu dia bergaduh dengan saya Cikgu Fauzi almarhum. Moga Allah SWT cerahkan kubur dia Dia baru meninggal dengan sakit kanser dia baik, Dah tahun lah 2018 tahun ni dia bersama saya 40 hari Masa tu dia kena kencing manis dah Tapi dia sakit Saya selalu dengan dia Tapi dia bengis lah Saya kata cikgu ni bengis tak hilang Hilang lagi kata uh, Isteri dia guru kami Guru biologi kami Cikgu Rosnah Ha, guru biologi kami. Jadi, saya cik kata, cikgu ni bangis daripada dulu sampai sekarang. Dia suka je dengan saya. Jadi, Ustaz Yusuf Rahmatullah Alayhi, saya tanya Ustaz, 30 tahun dalam dakwah ni, macam mana dengan solat Ustaz? Dia kata, Husnu, 30 tahun dalam dakwah ni, saya baru tinggal semayang berjemaah dua kali je. Tuan-tuan fikirlah, tuan-tuan gambarkanlah, apa kebolehan dan kemampuan iman tadi. Dia kata, Husnu, dalam masa 30 tahun ni Saya bagi tahu kamu je lah Dia kata Benda ni tak boleh nak tunjuk pun Dia lepas dia mati pun Saya baru cerita ni Dia kata Husno 30 tahun Ustaz dia panggil saya Ustaz lah Ustaz Kadang-kadang dia panggil Mualan Ustaz 30 tahun Saya hanya tinggal Masa tu Berapa tahun lepas lah Saya tanya dekat dia pun Dah habis berapa belas tahun dah Saya tanyanya Dia kata Saya Tinggal semayang berjemaah Dua kali je kau ah, tengok bila ada iman Tinggal semuanya cuma pun tak Kuat iman dah kuat Masya Allah Iman, ihtimam, serban tu tak lengkang lah Duduk semua ah, Saya daripada saya kenal lagi ha, ah, Saya daripada saya kenal lagi Sampai mati serban duduk dengan kepala dia Masya Allah Orang yang mengamalkan kehidupan Sunnah Nabi SAW Haa ah, Okey cara untuk mengembalikan. Jadi saya buat sini laporan daripada seorang yang melakukan usaha dakwah. Saya tak sebut nama dia lah. Kata jangan kau sebut nama aku sudahlah. Okey, saya kata saya nak minta izin. Saya nak masuk dalam kitab saya ni. Tu saya tanya tu. Cuma nak dia kata jangan jangan sebut nama aku sudah. Okey, okey, okey. Nama ustaz saya tak sebut. Saya minta izin lah. Saya nak masukkan satu satu penulisan lah kepada beliau. Saya kata Laporan seorang yang melakukan usaha dakwah Selama 30 tahun Hanya dua kali saja saya meninggalkan solat berjemaah ha, 30 tahun saya, Itu saya sebut nama dia di sini Saya tak sebut lah sebab dia tak sebut Banyak tempat-tempat tawan -tempat yang saya sebut dalam sekarangan saya Almarhum Ustaz Fadli Dengan doanya yang memperkenalkan ha, Allahumma oren uh, yang doa-doa dekat Ramadan tu, balighna Ramadan, Allahumma barik lana fi Sya'ban wa, Ramad uh, fi fi wa, wa, fi wa Ramadan, fi Rajab wa Sya'ban, Allahumma bariklana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadhan ni ustaz. Saya dengar daripada Ustaz Fadli selalu doa ni. Dan dulu benda ni tak didoakan banyak sangat. Saya dengar daripada doa Ustaz Fadli pada tahun 96. Masa tu saya tak habis lagi Ustaz Fadli. dia dah habis Dia dah mula mengajar di seluruh Malaysia Tu saya ikut dia So dia doa macam ni So apabila doa dekat Ramadan Dalam kitab Ramadan Saya telah menyebut nama Al-Mahu Ustaz Fadli sedikit Di dalam karangan saya Dan kawan saya yang paling saya suka sekali ya Badrul Munir ha, Badrul Munir tu Iaitu Dia meninggal 10 akhir Ramadan Sebab ni saya pun cerita Dan saya cerita di dalam Bak di bulan Ramadan ba'tikaf di dalam bulan Ramadan. Dan di situ saya sebut nama Badruddin Munir. Ha Badruddin Al Munir nama dia dan dia mati di 10 akhir di depan Raudhah. Dan beliau didafankan dan dikuburkan di Jannatul Baqi'. Oh, dia kata dia tak kahwin dekat umur 40 saya kata, ha saya kata nama apa dia? dia? Badrul. Saya tak panggil dia Badrul. Saya panggil dia Abang Bat. Bat. Kau bila nak kahwin? Kahwin kat syurga je lah Ustaz. Dia kata. <laughs> gitu. Dia tak kahwin. Oh, tak tahu kenapa tak ada rezeki dia dah kahwin. Kahwin kat syurga lah Ustaz. Dia kata. So, kahwin di syurga semualah Dia mati. Tak kahwin lagi. Kan ha, tak apa. Itu sedikit sebanyak cerita pengalaman kita. Dan Masya Allah. Abang Bat. Masya Allah. Di depan raudah. Di sepuluh akhir Ramadhan. Allah SWT Haji Allah terima dia Tidak tergambar padanya untuk meninggalkan solat berjumaah dengan sahaja Bila ada iman Nak tinggal semayang jumaah pun tak Eh tak tergambar nak tinggal semayang jumaah ni Inilah cara peningkatan iman Bukan dengan memperbaiki daripada cara atas Tetapi maknanya tak ada akhlak tadi Tetapi bermula daripada bawah Imaniyat Ibadat Muamalat Muasyarak dan akhlakiyat Apabila ada iman, orang akan berkata, biar perniagaan saya rugi asal saya tidak melanggar perintah Allah. Biar saya tidak dapat projek asalkan saya tidak terlibat dengan riba. Ini ialah hasil daripada kekuatan iman yang wujud di dalam diri seseorang. Allah Akbar. Yang wujud di dalam diri-diri seseorang. Ada sebahagian orang ingin untuk tanfiskan hukum akal ha, dakwah ni suka dengan perkataan tanfis <laughs> sebenarnya saya dah cerita dah bab tanfis tapi sekarang dalam dakwah baru tahu tanfis amali tanfis Tanfis tanfiz Nak ha, tanfizkan tanfiz Islam eh, Kita macam mana tanfiz eh? Oh, macam mana nak tanfiz Mula-mula oh, tanfis -mula, tanfiz dulu uh, oh, Baru mesyuarat so, Saya guna dah perkataan tanfiz ni Dalam kitab saya Sekarang baru masyhur Di dalam dakwah tanfiz saya dah keluarkan dah kita nama ni. Ha, ni tanfis ni. Melaksana. Macam mana cara pelaksanaan. Itu tanfis. Pelaksanaan dan tanfis. Jadi, sejak-sejak kebelakangan ni, uh, bahasa dakwah yang paling special sekarang, tanfis. Bukan tanfis. Tanfis. Dia daripada perkataan hafazah. Daripada perkataan hafazah. Bukan tanfis. Itu ha, tanfis salah. Tanfiz tanfiz nak tanfizkan Islam. Ha ah, okey. Okey. Ada sebahagian ulama dia nak tanfizkan Islam. Dia nak laksanakan Islam terus tanpa ada istiadat dan kemampuan umat. Tanpa ada istiadat dan ah, satu tajwiz Satu tajwiz tu, ah, nak rancang tu. Tanfiz tu laksana lain kan. Ha ah, pelaksanaan takde. Ha ah, bukan tanfiz bukan dengan s eh ya, dengan z tanfiz. Ah, tu baru betul. Okey. Tetapi kadang-kadang kita sebutkan uh, ijtima uh, istima. Jadi <laughs> dia, dah jadi Melayu. Istima bukan istima. Ijtima dengan jim jamaah. Ijtima bukan istima. <laughs> eh uh, dia kadang-kadang salah sebut tak apalah asalkan salah pun tak apa benda matlamat ada okay, ya, tapi bahasa pun kena betul jugalah okey <tuh> tetapi kita perancangan uh, tanfiz ni dia bukan sekat perancangan dia nak laksana terus sudah uh, nafiz tu dia nak laksana dah tanfiz ni pelaksanaan dah tajwis tu perancangan ni. kita tajwis dulu kita rancang dulu tu perancangan tanfiz tu kita pelaksanaan dah pelaksanaan macam nak laksana ada ulama di kalangan mereka kita nak laksana ke Islam biar orang tak ada iman pun kita laksana juga Islam Ah ha, begitu pelaksanaan tadi tetapi kita mengatakan kita mengatakan akan kelemahan dan ketiadaan istiadat dalam dakwah kita kata umat lemah lagi umat ni tak ada kemampuan lagi jadi untuk melakukan sesuatu sudah ada ahkam. Jadi ulama mengatakan jadi tetapi kita mengatakan akan kelemahan dan ketiadaan istidat umat untuk melakukan walaupun sudah ada akab. Benda tu dah ada dah tapi kita tak boleh nak buat lagi. So kita kena kuatkanlah orang yang nak melaksanakan takdin. Pelaksanaan tanfiz tu sebenarnya nafiz dia daripada perkataan nafiz menafiskan Islam dengan mentanfiskannya. Ha, dia, dia nafis ni jangan digunakan dalam bahasa dakwah. Jadi orang tak faham. Saya guna perkataan tanfis lah senang. So, saya dah buat lama dah perkataan tanfis ni. Kitab ni saya dah tulis ni belum 2010 lagi. Okey. <tuh> perkataan sudah wujud. Cuma penggunaan dia tak ada. Okey. Okey. <tuh> Jadi... <tuh> Mana Ulama ingin mewujudkan hukum hudud ini tidak salah ha, Sebenarnya saya dah bahaskan di dalam kitab ilmu di situ Ulama' telah memwujud, nak wujudkan hukum hudud di situ Tak salah Kita kata tak salah betul Hukum hudud nak, kita pun nak Tapi adakah kemampuan pada umat untuk pelaksanaannya? Adakah kemampuan pada umat untuk melaksanakannya? Saya bukan menolak Tadi kata-kata nama ustaz ni menolak pula hukum hudud Tak, hukum hudud lah kita nak tapi sekarang adakah umat ini mampu untuk melaksanakannya? Adakah umat ini mampu untuk pelaksanaan tadi Untuk tanfiskan tadi Bila kita nak tanfiskan adakah mampu Kalau tak mampu dia korna-korna sana bahaya jadi untuk ingin mewujudkan hukum hudud tidak salah Tetapi perlu untuk menyediakan umat dahulu dan mewujudkan istiadat Bila ada istiadat, hey, haram pun kami tak nak buat Biar niaga kami rugi Biar ada iklim, bila ada iman, biar niaga kami rugi Kami tak akan tipu Kami tak akan lakukan riba itu istiadat, istiadat imaniah Itu kemampuan imaniah dan kekuatan imaniah Maka golongan yang lemah dan rendah saja dihukum sedangkan orang besar terlepas. Bila okey bila pelaksanaan hukum ni datang golongan yang lemah kena golongan yang besar lepas. Sumam so, ke sanggup ke apabila tanfisnya hukum Islam ni yang mana orang anak orang-orang besar bila dia buat salah dia tak terlepas. Ah ha, biar dia tak terlepas. Sanggup ke benda ni? Biar dia tak terlepas. Okey, kalau dia buat salah, dia juga kena dihukum macam mana orang-orang marhain. Oleh sebab itu, hukum hudud ni nak dijalankan kepada wanita. Ada satu sebab hukum hudud ni nak dijalankan kepada wanita mahzuminya. Wanita mahzuminya. Saya saya dah cerita sedikit sebanyak masa isu hangat tu. Masa isu hangat tu, Lepas tu terputus video saya tu kan Lepas tu saya sambung sedikit dalam daurah kita So di sini dalam daurah tadi Isu hangat tadi Jadi bila wanita mahzumiyah Bila wanita mahzumiyah ni Dia daripada golongan bangsawan Telah mencuri Dan perkara ini telah dihadapkan kepada Nabi SAW Bila dihadapkan kepada Nabi Sabit kesalahan dan ada bukti Maka Nabi telah membuat satu keputusan Bahawa tangannya dipotong bila apabila perkara itu telah dihadapkan Nabi dan Nabi telah buat keputusan kerana adanya kerana adanya hujahlah adanya saksi dan barang yang dicuri itu atas nilai kadar yang mana boleh dijatuhkan hukuman hudud. Okey. Jadi maka pihak bila Nabi dah putus cuma tunggu hari nak pelaksanaan saja. Jadi pihak-pihak bangsawan ni sebab wanita ni mahzumiyah ni daripada golongan bangsawan. Dia bagi jumpa pada pihak yang mana dicuri barang oleh wanita itu. Pihak yang dicuri tadi lah. Maka dia kata, kau maafkanlah dia. Kau maafkanlah dia. Lepas tu bila maaf, nanti beritahu Nabi SAW, orang yang mana barang itu mencuri tadi, dimaafkannya. Sudah memaafkannya. Maka hukum hudud tak boleh lagi dikenalkan. Jadi siapa nak bagi tahu Nabi? Sebab Nabi telah buat keputusan bahawa hukum ini dikenakan pada wanita mahzumiyah itu, golongan bangsawan tersebut. Tapi siapa nak bagi tahu Nabi? Oh, tak ada orang berani. Satu orang saja boleh bagi tahu Nabi. Usama bin Zaid. Cucu angkat Nabi. Sayyidina Usama bin Zaid kan kita dah bagi tahu kenapa kemurtadan telah berlaku kepada orang Mesir, orang Yaman kerana dia memandang rendah kepada Usama. Ingat tak saya dah ceritakan sebelum ini. Ha, Nabi menunggu Usama daripada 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 Arafah nak mentolak ke Muzdalifah. Wah, semua orang dah siap dah. Nabi kenapa tak datang lagi ni? Ha, dia, dia kata tunggu budak, tunggu seorang. Lepas tu Usama keluar daripada qadha hayatnya. Alah, tunggu budak. Tunggu anak hamba ni dia kata. Oh, tapi Nabi sayang anak angkat Usamah bin Zaid tadi. Ha, uh, bin Zaid adalah anak kepada Zaid bin Ali. Benda ni saya dah cerita dah. Jadi dia kata yang boleh cerakat dengan Nabi Usamah je. Sebab Nabi akan dengar cakap Usamah. Cucu. Kalah orang dengan cucu. Walaupun bengih macam mana dengan anak cucu boleh naik atas kepala lah kalau ada cucu tu cucu boleh naik atas kepala. Okey. <Sess> Lepas tu Nabi kata tak hukum Allah hukum Allah telah daku putuskan ke atasnya. Dan sabit kesalahan dan apabila kamu telah hadapkan mahkamah pengaduan ini, pembicara ini di mahkamah Allah bersama Nabi dengan Nabi, maka Nabi telah buat keputusan kerana sudah ada jelas dan sudah ada bukti. Dan sudah ada saksi Maka Nabi telah membuat keputusan Aku tidak boleh menarik lagi hukum Allah Sebab hukum Allah ni Sebab hukum Allah ni Kalau aku tarik Aku mendorakannya Maka hukuman dijatuhkannya Nabi kata itulah Kehancuran Bani Israel Kehancuran Bani Israel Apabila hukum tadi kena apabila pelanggaran perintah di kalangan orang bangsawan bila dihadapkan ke mahkamah, mereka telah diputuskan dengan hukum Allah tetapi mereka... apa dia? mereka telah uh, terlepas dengan sebab kebangsawanan mereka. Inilah kehancuran umat. Bila hukum ini dapat dihidupkan di tempat kita, adakah golongan bangsawan atau orang-orang besar anaknya terlepas atau tidak. Ha nabi kata kalau belum dia datang kepada aku dan aku tak buat keputusan, kamu maafkan dia dahulu. Jadi sepatutnya perkara ni kena minta maaf dahulu kepada orang tadi dan sebelum datang kepada aku. Minta maaf dah silap minta maaf. Okey dah selesai lah masalah. Ha, jadi tak perlu masuk mahkamah. Dah bila masuk mahkamah dah putus aku tak boleh buat apa-apa dah dia kata kena jalan tengok. Fa inna ma ahlakal ladzi qablakum annahum saya ambil pendek saja riwayat tu. Qablakum annahum kanu idza saraka fihim asharif tarakuhu wa idza saraka fihim adh-dha'if wa aqamu alayhi al-hadd. Aimullah law anna al-Fatimah bin Fatimah bint Muhammadin saraqat laqata'tu yadaha al-Bukhari. Nabi kata sesungguhnya binasanya kaum sebelum kamu adalah mereka apabila golongan bangsawan dalam kalangan mereka mencuri maka mereka melepaskannya. Dan apabila golongan marhain yang lemah dalam kalangan mereka mencuri maka mereka melaksanakan hukum hudud ke atasnya demi Allah Nabi kata jika Fatimah binti Muhammad mencuri pasti aku akan memotong tangannya bila sabit kesalahan lah aku potong tangannya bila sabit kesalahan Al-Bukhari riwayatnya saya ambil riwayat separuh saja tetapi jika kita lihat istiqadat hari ini sangat lemah. Memang kita tengok kemampuan sangat lemah pada hari ini. Apabila insan sudah kuat, bukan sahaja hukum hudud dapat dilaksanakan. Bahkan, pesalah itu sendiri akan menyerahkan diri. Oh, macam Nabi. Di zaman Nabi, pesalah itu sendiri menyerah diri. Berkata Maulana Ilyas, Jika aku mahu namakan usaha ini, maka aku namakan usaha ini dengan tahrikul iman. Ha, untuk menggerakkan iman Tetapi usaha ini tidak diberi dengan apa-apa nama Bahkan orang yang menamakannya Jemaah Tabligh <tuh -tuh> Tuan-tuan kata, Ustaz Al-Sunnah Itu dia orang tabligh, betul dia cerita tabligh Tak, itu saya nak menceritakan hakikatnya Alhamdulillah, saya kenal agama Terima kasih pada orang tabligh Saya kenal agama, terima kasih pada Ustaz Yusuf Al-Marhum Saya kenal dakwah Saya kenal agama sebab orang tablik ajak saya pergi masjid Timbul keinginan oh, Belajar belajar hadis Bukhari ya. Dengar hadis Bukhari ya. Oh ya Allah naknya belajar Alhamdulillah Allah pilih belajar Lepas belajar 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 Habis Bukhari Muslim Allah wa akbar Habis miskat Ya Allah Bukan setakat belajar Mengajar pula ha, ah, Bukan setakat belajar Mengajar pula Terima kasih pada orang dakwah Terima kasih. Terlalu banyak. Okey. Di antara dosa besarnya ialah lari daripada pertempuran. Di antara dosa besar ialah lari daripada pertempuran. Lari daripada bertempur dengan orang kafir. Jika orang kafir lebih ramai, maka diharuskan untuk berundur. Pada peringkat awal, bila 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 peringkat awal, dan bila peringkat awal, Islam Islam kuat. Peringkat awal. Islam ni yang semangat lagi Maka Allah Ta'ala kata Kalau satu lawan sepuluh tak boleh lari Satu nisbah sepuluh tak boleh lari Tapi oleh kerana iman lemah Allah Ta'ala kata satu nisbah dua Tak boleh lari Kalau satu nisbah tiga boleh lari lagi, -lagi. <laughs> Boleh lari lagi, -lagi. Maknanya boleh lari lagi Sebab satu nisbah tiga Tapi kalau satu nisbah dua tak boleh lari dah. Dulu satu nisbah sepuluh. Tak boleh lari. Macam mana firman Allah SWT? Al-an khaffafallahu ankum wa wa'alima annakum da'afa fa'in yakum minkum mi'atun sabiratum yaglibu mi'atain. Wa in yakum minkum alfun yaglibun bi alfain bi iznillah wallaha ma'asabini. Sekarang Allah telah meringankan daripada kamu apa yang telah diwajibkan dulu. Dulu sepuluh nisbah satu. Kerana dia mengakui, mengetahui bahawa pada kamu ada orang-orang yang lemah. Oleh itu, jika di antara kamu seratus orang yang sabar, nescaya mereka akan menewaskan dua ratus. Ha, satu sebab dua lah. Dan jika antara kamu seribu orang, nescaya mereka akan menewaskan dua ribu orang. Dengan izin Allah. Dan ingatlah, Allah berserta dengan orang-orang yang sabar. Allah SWT berserta dengan orang-orang yang sabar. Okey. Batu ya ayyuhallazina amanu ya ayuhan nabiy haridil mu'minin 'ala alqital in yakum minkum 20 sabiruna yaghlibuna 200 wa in yakum minkum 100 yaghlibuna min alladhina kafaru bi qaumun la yafqahun ayat mula-mula ni sebab tu ayat ringan tadi saya bawa ayat mula-mula lewatkan sedikit ayat ringan tu wahai nabi perangsangkanlah galakkanlah orang-orang beriman iaitu untuk berperang jika ada di antara mereka 20 orang yang sabar nescaya akan menewaskan 200 orang satu ni sebab 10 Daripada musuh orang-orang kafir Dan jika di antara mereka ada seratus orang Dan akan menewahkan seribu orang dalam orang kafir Disebabkan itu Mereka disebabkan itu Uh, mereka orang-orang kafir, orang-orang yang tidak mengerti. Itu ayat 65. Ayat masa itu satu nisbah sepuluh. Mari ayat 60 ni dah ringan dah. Satu nisbah dua. Tetapi jika berundur, uh, tapi kalau ni satu nisbah dua, kita berundur. Berundur bukan nak lari. Berundur atas dasar mengatur strategi peperangan. Ha, dibolehkan lagi Bukan berundur nak harilah Tak nak perang lah Berundur sekejap Berundur sekejap Sebab itu strategi peperangan So boleh masuk balik Tak apa Walaupun satu nisbah dua Menuduh wanita yang suci Ya ha, tu Di antara yang ketujuh tu Ialah Qazful Muhsanat Qazful Muhsanat Al-Mu'minat Al-Ghafilat Menuduh wanita yang suci Yang beriman yang beriman ha, Muhsanat, wanita yang suci Mu'minat, wanita beriman Al-Ghafilat Dalam surat 270 tu saya terjemah Al-Ghafilat Al-Ghafilat Iaitu yang beriman Yang Ghafilat Tidak tahu menahu Tentang kehidupan luar dan dosa Maknanya orang yang wanita yang begitu suci, wanita yang begitu bagus dan taat tak tahu menahu tentang dosa ni pun kena tuduh. Macam mana eh? Hmm, misal ni dia agak agak pelik sikit lah. Misalnya begini. Ada kan dululah orang-orang dulu lepas dia kahwin. Wanita ni bagus. Tapi dia kena kahwin. Dia tak tahu dia kena kahwin. Wanita dulu kan bagus Wanita-wanita yang duduk di rumah Bukan wanita tak duduk rumah tu tak bagus Tapi orang-orang dulu macam tu Bila dia kahwin Dia dipegang oleh suaminya Dan dia tahu Kalau dipegang oleh lelaki haram Dia dipegang oleh suaminya Eh dia kata kenapa pegang saya? Eh kenapa pegang saya? Suami tu katakan dah halal Eh mana boleh pegang saya? Ayah saya kata orang lelaki tak boleh pegang saya Ah, oh, orang lelaki tak boleh pegang saya Mana boleh Suami tu dah halal nak pegang lah Tapi oleh kerana wanita ghafilat Saya nak beritahu terjemah ghafilat tu Maksudnya dia tak tersawur pun Pada perkara dosa Seperti zina dan sebagainya Dia tak tersawur pun Sehingga bila dia halal pun Dia dipegang oleh suami dia pun Dia takut hey, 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 Mana boleh pegang saya Haram <laughs> Maksudnya begitu sucinya Dia tak tahu Dia dah halal lah Suami dia dah halal lah pada dia Dia tu dah halal dah pada suami dia Hei, Bukan saya ada lah jenis orang jenis macam tu dulu Sekarang tak ada Dah payah dah nak cari ya. Wanita yang rafilat ni Wanita yang tak, tak Tapi saya terjemah Bahasa sopan lah sikit Saya tak terjemah bahasa tu Saya terjemah wanita tu Tidak tahu menahu Tentang kehidupan luar Dan dosa. Mana perkara dosa pun mana tak tahu menahu maksudnya bukan tak tahu tempat dosa. Jadi tak tahulah perkara tu dibolehkan untuknya. Ha, kedua dua syarat ini ialah syarat ihtirazi bukan syarat ittifaqi. Syarat sepakat saja bukan syarat ihtirazi. Mesti wanita yang dituduh tadi hak suci kali, tak suci, hak yang bagus Oh, Yang bagus, yang maknanya tak tahu apa-apa Tak, -apa. wanita yang suci Yang bagus, yang lain Walaupun dia tahu perasaan tu Maka dia dituduh juga Bukan tu Menuduh perkara boleh membinasakan Menuduh itu perkara yang boleh membinasakan Mu'minat ialah syarat Mu'minat ialah syarat Iftifakir juga secara sepakat juga Bukan terhak kepada wanita Atau lelaki yang baik Dituduh berzinah Kita menuduh lelaki yang baik Tapi jangan sangat lelaki itu dituduh berzinah sebab lelaki yang memulakan perzinaan Tapi wanita yang dituduh berzina Bahkan menuduh lelaki juga tidak boleh disebabkan syirah mu'annas Kerana kebanyakan tuduhan berlaku pada wanita ha, ni Sebab tu orang tanya, buat apa pula bubuh wanita sini Sebabnya banyak berlaku atau ha, kadang-kadang semua lelaki, semua lelaki, semua lelaki Tempat ni wanita je Kebanyakan wanita ni kaum yang lemah Kaum-kaum yang lemah dan banyaknya mereka ditohmahkan mereka ditohmahkan. Memakan harta hana yatim, saya tak bahaskan lagi di sini. Saya tinggalkan di sini makanan harta anak yatim. Cuma saya tak jelaskan. Saya nak jelaskan satu di tempat lain. Cuma saya terjemah di dalam terjemahan saja. Saya tak jelaskan. Kadang-kadang saya tak jelaskan. Sebab ada tempat yang saya nak menjelaskannya dengan detail. Jadi kalau saya jelaskannya, saya tak jelas. Semua dalam terjemahan sudah ada. Saya tak jelaskan di sini dalam penerangan. So, saya, ada satu tempat yang saya akan jelaskannya Memakan harta anak yatim ha, Apa itu Ihtirazi eh, Apa itu Ittifaki Alah, kan saya dah ceritakan Ittifaki itu ialah sepakat Kita nak terjemah Bukan kebetulan Eh, kebetulan lah Kau datang Eh, mana ada kebetulan Semua itu telah ditetapkan oleh Allah Maksudnya, eh Macam sepakat je kita datang Uh, bukan kebetulan. A dengan B. Muda dengan husnu datang. Ustaz, kebetulahlah kita datang sekali. Mana kebetulannya? Semua ditentukan oleh Allah. Maka kita kata, Eh, hey, macam sepakat pula ustaz dengan saya nak sampai kat sini. Uh, sepakat tu lah. Eh Ehterazi ni maksudnya apabila syarat tu ada, dia tak boleh dikeluarkan daripada syarat tu. Wanita yang mukminat. Kalau kita kata mukminat tu, syarat ifaqi maksud orang lelaki tak boleh masuk dalam syarat tadi kalau kita eh kata-kata kalau syarat tadi kalau kita syarat tadi kalau kita kata syarat ihtirazi mana al-mu'minat al al-ghafilat jadi kita kali kali syarat tadi kan kalau kita tengok dalam hadis tu iaitu muhsanat mu'minat mu'minat mu'minin pun boleh cuma mu'minat ni dimasukkan secara ijtifaki secara sepakat kerana kebanyakan wanita dituduh Itu sebenarnya bukannya mukminat saja mukminin pun boleh jadi kalau ijtifaki boleh masuk lelaki dan wanita walaupun disebut wanita atau lelaki itu ijtifaki tapi kalau ihtirazi maka kalau dia kata wanita wanita aja lelaki tak boleh masuk itu ihtirazi syarat yang tidak boleh ditinggalkan hanya dikhususkan pada golongan-golongan itu Maknanya syarat syarat ittifaq ini gitu kan kita dah belajar perbahasan iman tu syarat ihtirazi syarat ittifaq. Okey bahas. Okey kita pun dah habislah nanti insyaallah kita masuk ke hadis 53 iman akan hilang sewaktu melakukan seburuk-buruk dosa. Insyaallah dengan kita pun ada orang dah nak mula kerja dah. Ah masya-Allah kita boleh terus. Jangan lupa ya InsyaAllah nanti saya akan iklan daurah kita yang seterusnya pada 13 dan 14. Kita buat dua minggu sekali lah pada 13 dan 14. Nanti insyaAllah saya akan masukkan awal lagi program di event tu supaya jangan last minute masuk. Tuan-tuan ha, last minute mohon ni 30 orang last minute masuk. Lepas tu kadang-kadang hari kedua semalam hari Ahad tu nak habis hari kedua tu nak masuk lagi dia. Saya kata tak apalah nanti yang selepasnya. Nanti saya bagi tahu admin nanti yang selepasnya. Ha, ah, Masya Allah. Jadi, insya Allah kita boleh sertai. Insya Allah. Ha, ah, insya Allah untuk itu. Tuan-tuan tengoklah. Tuan-tuan tengok. Nanti sebab tu sebab tu saya kata tuan-tuan tengok video-video uh, saya untuk penjelasan. Kalau ada tempat-tempat saya salah, betul kan? Kadang-kadang tersasul cakap. Kadang-kadang apa-apa. Kadang-kadang adalah mana-mana manusia. Dia tidak boleh lagi daripada kesilapan. Dan kesilapan itu boleh diperbetulkan. a'lam. Yang baik itu daripada Allah. Yang kurang itu daripada kelemahan saya jangan بسم الله الرحمن الرحيم يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين ويا أرحم الراحمين ظلمنا أنفسنا ظلمنا أنفسنا وإن لم لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين Allah mufil lana zonubana, wawasi' lana khalaqana, watajib lana kasabana, wakani'na bima razaqtana, la tuzhib talabana ila syai'in sarraftahu anna, wa sallallahu alaihi sallam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, Walhamdulillahi Rabbil Alamin turun jawab kitabul ilmu Mi, uh, PM saya apa yang saya tertinggal dalam jawapan kitabul ilmu tu Okey insyaAllah Jadi insyaAllah uh, uh, Esok kita sambung lagi Pengajian kita 6.45. Wallahualam. <coughs>